Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kepada semua penonton dan juga subscribers untuk Wacana Studio Naratif. Kita bersama dengan tetamu khas kita yang kamilah datang ke Sabah sebenarnya, ke Punk Rock Sulap ini. So tetamu khas kami ialah kawan-kawan, sahabat-sahabat daripada Punk Rock Sulap. Di sebelah kiri saya iaitu saudara Rezo, dan di sebelah Rezo itu adalah saudara Ray. Mungkin sebelum kita berbicara lanjut soal bagaimana Punk Rock Sulap ini berhadapan dengan cabaran, kegetiran dan juga bagaimana seni untuk masyarakat itu cuba dibawa dalam ruang di ruang awam itu sendiri. Mungkin tadi saya dah perkenalkan saudara Rezo dan juga saudara Ray. Mungkin saudara Rezo kenalkan diri sikit, daripada mana asalnya, nama penuh lah kalau boleh dapatkan. Nama penuh tadi saya sebut Rezo dengan ni Ray. Kita dapat nama penuh sikit, dan bagaimana boleh berafiliasi dengan Punk Rock Sulap. Silakan Rezo. Okay. Assalamualaikum, nama saya Rizal Leong. Saya berasal daripada Ranau. Ranau tu dia dekat kaki Gunung Kinabalu. Kaki Gunung Kinabalu, ya. Okey. So bagaimana boleh berafiliasi dengan Punk Rock Sulap ini? So saya sebenarnya kami dalam Punk Rock Sulap ini kami berjumpa dalam music scene. Music scene, okey. Itu lebih kurang tahun 2008 2009 dulu kita memang aktif lah dalam music scene. Jadi itulah macam mana kawan-kawan dalam Punk Rock Sulap ni kami boleh berkumpul dan kita tubuhkan ini kolektif. Jadi sebelum ni memang kita punya macam hobi itu bermain muzik saja. Tapi dalam masa yang sama dalam muzik tu kami cuba bawa muzik dengan lirik-lirik yang ada message lah. Manifestasi daripada situlah. Okey. Ya, jadi selepas itu kami fikir selain daripada kita main muzik ni, macam mana kita mau sampaikan message ni lebih luas selain daripada di kalangannya kawan-kawan di dalam music scene saja, dalam ruang muzik itu sendiri. Jadi itu sebab kami guna pendekatan seni. Sebab kalau seni ini dia medium yang senang untuk kita berinteraksi sama audience. Sama orang macam tu kan. Yeah. Dalam masa yang sama kita gabungkan muzik dengan seni. Okey. Jadi bila kami buat seni, ada juga performance muzik. Ada juga performance muzik di situ. Okey, di situlah tertubuhnya adanya kepentingan bersama di situ untuk menubuhkan Punk Rock Sulap itu. Okey, tadi saya dengan Rezo, mungkin Ray nama penuh sikit, kemudian tinggal di mana, asalnya di mana, kemudian bagaimana boleh berafiliasi dengan Punk Rock Sulap. Nama saya Ray. Saya asal dari memang orang Sabah lah, dari Inanam. Okey, Inanam. So, saya punya background sebenarnya saya selain daripada dengan kolektif, saya juga bikin tattoo. Bikin tattoo. Ya. Okey. Tattoo artis ni. Tattoo artis ni. Ya. Oh, ini sudah sampai ke luar? Sudah. Oh, bukan calang on the top of the world. Okay, alright. So ini mungkin kita sembang santai-santai sebab ini untuk penonton supaya dapat lebih tahu apa itu Punk Rock Sulap. Pada asalnya saya dulu tidak mengenali itu Punk Rock Sulap itu apa dulunya. Kemudian kita ada kawan-kawan NGO sama-sama kenal. Kita tahu bahawa Punk Rock Sulap ini membuat sesuatu yang baik untuk advokasi dari sudut seni untuk masyarakat. Dan saya rasa itu adalah satu perkara yang baik. Cumanya di sini saya ada satu soalan nak ditanyakan, mungkin antara Rezo dan Ray boleh saling mendukung antara satu saling jawapannya. Bagaimana Punk Rock Sulap ini ditubuhkan? Tadi kita ada bincang kepentingan bersama. Kenapa ia ditubuhkan dan bagaimana ia ditubuhkan? Jadi Punk Rock Sulap ni itulah dalam kalangan kami dulu kan, bila kami berkumpul sama-sama, kami fikirlah waktu itu base kami di Ranau. Base di Ranau, okey. Base di Ranau. Ranau ni dia sebuah pekan kecil. Dan kita kalau jumpa kawan-kawan pun memang selalu boleh berkumpul sama-sama. Okey, alright. Jadi kami fikir macam mana kami orang muda di dalam satu tempat tu kita boleh, sebab bila kita main muzik ni kan, kita main muzik orang nampak macam wah kaki lepak macam tu. Waktu kami di Ranau lah. Waktu di Ranau. Jadi kami fikir macam mana kami mau ubah persepsi masyarakat di tempat kami. Okey, menarik. Jadi kami guna pendekatan seni
kami buat kerja-kerja amal di kawasan Pekan. Jadi kami bermula dengan buat stencil, Oh, stencil. Okey, stencil. Okey, okey. mural macam itu. Jadi kami ajak semua kawan-kawan yang lepak, yang memang selalu lepak-lepak di Pekan macam itu kan, kami bawalah, kami beritahu lebih baik kita buat sesuatu di Pekan, kita kasih cantik Pekan, kita kasih ceria, supaya orang-orang masyarakat di tempat kita nih dia nampak, wah ini bukan sekadar lepak-lepak saja, tapi sebenarnya dia buat keceriaan, dia bantu community macam itu. Jadi di Pekan kami kasih ceria. Dan jadi orang-orang di sana kan dia mula rasa macam, oh ini orang-orang muda nih ada Iltizamnya. ada iltizam, kreatif macam tu. Jadi itu yang kami buat di kawasan Pekan Ranau. Jadi bukan itu saja, sebab Ranau ni dia sebuah daerah yang besar juga dan banyak kawasan pedalaman. Ya, betul, saya faham. Jadi kami bawa kawan-kawan yang dari Ranau ni dengan kawan-kawan yang luar dari Ranau ni, kami buat kerja amal di kawasan pedalaman. Okey. Contoh dia kami pergi ada satu tempat di SK Tinanom, di Kampung Tinanom. Kami bawa semua pakaian terpakai, kami kumpul sama kawan-kawan, mana-mana yang di pejabat kah macam tu, kita suruh kumpul pakaian. Itu di awal masa awal-awal di Pangrok Sulap itu. Maksudnya pergerakan maksudnya action itu, tindakan itulah di awalnya. Ya, sebelum kami buat woodcut. Sebelum kami macam pergi buat pameran. Itu kami buat kerja amal di kawasan pedalaman. Kami bawa kawan-kawan semua ni pergi di kampung buat macam camp motivasi di kawasan pedalaman. Oh, buat motivasi juga? Ya, dengan anak-anak sekolah. Okey, alright. Buat mural. Okey. Lepas tu kami donate pakaian terpakai. Itulah awal-awal penubuhan Pangrok Sulap, kami buat yang kerja-kerja macam tu di Ranau. Okey, Ray, mungkin tadi Rezo dah tanya, dah berbicara sedikit tentang tindakan action di awalnya. Kawan-kawan yang memulakan ini latar belakangnya bagaimana? Jadi dia bermula dari macam aktiviti kecil yang kami buat begitu. Iya. So mula dia belum ada pun macam kolektif, belum ada pun, dia hanya macam grup, kumpulan kawan-kawan saja. Okey. So dari projek ke projek beberapa sudah begitu, jadi makin macam ada member yang start join ataupun yang macam member yang dari mula. Jadi secara tidak langsung itu kolektif dia tertubuhlah dari yang aktiviti begitu. So macam kawan-kawan suggest-lah apa kata kita tubuhkan satu kolektif, form satu kolektif supaya itu aktiviti akan terus berjalan lancar. Tapi ini tahun bila ini yang dapat idea boleh kolektif bergerak begini ni? Awal tahun 2010. Bagi saya itu satu perkembangan yang baiklah, sejak daripada 2010 dapat secara kecil-kecilan, dan akhirnya saya rasa cukup berbanggalah sebab Pangrok Sulap ada sebegini. Di 10 tahun tu bagi kami perjalanan yang sangat panjang. Banyak benda yang kami lalui lah dalam kolektif. Sampai di tahap begini sangat banyak. Sebab kami betul-betul bermula dari street. Street maksudnya kami dulu kan bila kami kumpul sama-sama, kami mau buat satu projek tu, tapi tidak ada modal, tidak ada duit. Tak ada duit. Kan? Okey. Jadi di kalangan kami kumpul duit sendiri untuk kami mendanai sendiri itu projek. Contohnya kami buat merchandise yang kecil macam patches. Patches yang kami print sendiri itu kami jual di pasar-pasar malam macam tu, kami ikut tamu. Jual-jual benda-benda kecil. Benda kecil-kecil semua itu. Jadi start dari sana kami kumpul duit untuk buat projek masuk pergi kampung macam tu, sehinggalah kami boleh beli mesin jahit, kami boleh beli meja printing. Okey, so maksud di sini social kolektif daripada Pangrok Sulap ini dia lebih kepada kawan-kawan, keserakanan, kawan-kawan sendirilah. Konsep keserakanan itu yang penting dalam Pangrok Sulap saya nampak di sini. Itu antara inti
kenapa mereka boleh bertahan selama 10 tahun sehingga inilah hampir kini 2022 hampir 12 tahun. Which is saya rasa keserakanan itu sangat penting. Berbalik kepada soalan tentang punk rock sulap ini yang semakin saya nampak semakin berkembang karyanya, dan naratif punk rock sulap ini lebih untuk memberikan suara masyarakat dan suara tentang aktivisme itu dalam bentuk seni ataupun seni untuk masyarakat, lebih mudah untuk kita simpulkan. Tapi dalam soal hari ini, sekarang ini, mutakhir kini, sepertinya naratif punk rock sulap itu bersinggungan dengan aparatus negara. Ada hubungan baik, contohnya baru-baru ini kita lihat dalam Balai Seni Visual Negara ada sebagai ahli tetap di situ ya. So dulunya marginal, sekarang ini sudah dikenal. So bagaimana nak memelihara itu? So mungkin Rizal? Sebenarnya dari dulu sampai sekarang masih tujuan yang sama. Kami sebenarnya tidak memilih untuk bekerja dengan siapa-siapa, biarpun badan kerajaan. Yang penting yang itu untuk tujuan yang bagus. Kalau macam bekerja dengan kerajaan, cuma kami akan pastikan itu tidak akan bagi macam sokong macam berat sebelah untuk certain party, untuk apa begitu, yang dia tetap neutral. Kalau bagus, memang kami akan join benda begitulah. Baik. Dan bagaimana nak memelihara objektif asal punk rock sulap kalau negara sudah mencuri perhatian tentang kegiatan punk rock sulap ini? Bagaimana nak menjamin objektif itu supaya tidak ada intervensi yang kita tidak mahu? Kalau kami tidak terikat. Kami tidak akan terikat, biarpun ada beberapa projek yang bekerja sama dengan kerajaan, itu tidak bermakna kami tidak boleh kritik kerajaan. Kami masih boleh kritik. Kalau itu benda yang tidak bagus, kami masih akan kritik. Alright. So kami tidak terikat. Tidak terikat. Maksud tidak terikat, saya congkil lagi dalam sikit. Maksud tidak terikat itu dalam bentuk yang bagaimana? Contoh dia macam kalau kita bilang tentang karya yang masuk di balai sendiri, ya. Kalau sebab dari awal tujuan punk rock sulap adalah untuk spread message. Kita mau spread message, dan benda-benda yang kita bawa itu adalah benda-benda yang fakta. Jadi kalau benda itu kami cuma sekadar mau sampaikan message itu di kalangan kami saja, ataupun orang-orang yang tahu tentang punk rock sulap, kami rasa belum sampai, sebab message itu kena sampai sama tempat yang betul. Jadi kalau contohnya kita mau kritik seorang pemimpin, kalau kita sekadar mengkritik tapi dia tidak dengar, tidak efektif, sampai. tidak sampai juga, ya. Jadi macam punk rock sulap, kalau kita kritik seorang pemimpin itu, kalau boleh sampai pemimpin itu tahu, faham, dan dia boleh respon balik kenapa dia dikritik. Jadi saya rasa itu antara punk rock sulap punya kami punya macam, kalau kita mau sampaikan sesuatu itu kena betul-betul sampai macam begitulah. Jadi masuk pergi artwork pergi balai itu saya rasa pun bagus, sebab kita mau sampaikan message itu apa yang dari Sabah. Jadi bila dia dipamerkan di sana, semua orang yang ada di Semenanjung pun boleh nampak apa message yang kita boleh bawakan. Baik. So maksud di sini punk rock sulap ada boleh berkompromi soal-soal seni untuk masyarakat. Tapi kalau soal-soal yang seperti Ray ada jelaskan, kalau tidak betul kita kritik. Tetap itu masih lagi menjadi inti kepada falsafah punk rock sulap itu sendiri, supaya ia tidak lari daripada landas itu. Itu antara mesej utama punk rock sulap. Maksudnya punk rock sulap walaupun bersinggungan dengan aparatus negara, tetapi mereka masih lagi menjamin falsafah seni untuk masyarakat itu. So ramai kawan-kawan ni tanya ni, apa maksud punk rock sulap? Kalau saya dah baca lah kan. Kalau ini untuk viewers daripada Wacana Studio Naratif. Sebelum itu, jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe Wacana Studio Naratif. Okey, Rizal, jangan lupa. Okey, jangan lupa. Okey, lepas tu punk rock sulap ni apa ni? Untuk viewers ni. Macam mana tu? Punk rock tu music punk rock. Sebab kita bermula dari main music
main musik keras. Ya, ya. Ada band juga. Band juga, ya. Main musik punk rock. Jadi kita guna dalam bahasa baku punk rock. Punk rock, ya. Dan sulap itu dalam bahasa dusun pondok petani. Oh, Sulap okey. dalam bahasa dusun. Pondok petani. Pondok petani, tempat petani berehat di sawah-sawah. Kalau kamu nampak di kebun macam tu kan ada pondok-pondok kecil. Kalau dalam bahasa dusun itu sulap. Jadi punk rock sulap. Jadi sulap itu pun sebagai identiti kami orang kampung. Jadi macam punk rock kampung-kampung macam gitulah. So, itu sambungannya. Punk rock sulap. Maksud di sini adalah sudut pandang dunia pada awal asas penubuhan punk rock sulap itu lebih kepada soal environmental. Ya. Persekitaran itu mendakap soal-soal bagaimana pergerakan punk rock sulap itu sendiri. Saya rasa itu cukup bermakna lah kerana itu satu mesej jelas kenapa dipilih punk rock sulap. Kalau kita lihat dalam perkara berkenaan dengan operasi punk rock sulap, selain daripada menjual, yang ni nanti kita bicarakan, soal artnya, soal seninya, bagaimana operasi, adakah muncul cabaran-cabaran yang mungkin tak dijangka, duitnya, pendanaannya tak cukup, tapi kita perlu berjuang, so bagaimana itu? So kalau untuk punk rock sulap kami kalau boleh apa-apa yang kita mau buat tu memang kami akan berusaha sendiri dulu lah. Okay. Kita akan betul-betul, sebab kami punya slogan dari dulu pun sampai sekarang, jangan beli, bikin sendiri. Ya, jangan beli bikin sendiri. ya. Jadi kami suka untuk apa-apa saja yang kami mau buat projek, kalau boleh didanai sendiri dulu. Kami coba dengan cara jual karya, buat workshop. Jadi kami pun selalu join pergi ke festival-festival sebab kami suka untuk berjumpa direct dengan orang lah, untuk bercerita apa yang kami buat. Dalam masa yang sama kami jual kami punya merchandise untuk kami kumpul dana sendiri lah. Kumpul dana sendiri lah, okey. Itu kami sustain lah macam tu. Okey, so itu sangat menarik. Mungkin Ray ada nak tambah sikit berkenaan dengan, selain daripada tadi Reza berkata tentang cabaran untuk operasi dari segi dalaman. Ini mungkin soalan sensitif sikit lah. Mungkin ada yang tak sebulu, mungkin ada yang berbeza. So bagaimana mengatasi perkara-perkara tersebut? Perkara macam tu biasalah kan, bekerja dalam bentuk kumpulan. Tapi biasanya macam untuk setiap projek kami mesti akan ada meeting, ada mesyuarat, begitu. Di sana kami akan berbincanglah idea semua masing-masing, boleh bagi tahu idea semua lah. Okey. Ya, jadi sampai akhir kami akan setuju dengan satu benda lah. Satu perkara yang disetujui barulah kita buat. Kalau tak setuju, maknanya takkan kita adjust lagi pula. Adjust lagi sampai semua puas hati. Sama puas hati. Maksud di sini adalah kesepakatan lah dalam punk rock sulap. Perlu ada kesepakatan lah. Dan yang paling penting sekali saya nak lihat bagaimana punk rock sulap itu dari sudut, okey, kita dah sebut tadi seni untuk masyarakat. Sekarang ni bagaimana masyarakat menerima punk rock sulap setakat ini? Ini soalan mungkin kena fikir high ni sikit lah kan. Bagaimana masyarakat menerima punk rock sulap khususnya di Sabah ini dan mungkin di luar sana? Ini mau tanya masyarakat. Kalau untuk saya memang ada yang suka, ada yang tidak. Kita tidak boleh assume semua sukalah. Okey. Tapi kami selalu suka berfikir begini. Bila kita buat satu benda yang positif, mesti impact dia pun positif. Ya, kan? betul. Jadi kami selalu cuba untuk bagi impact yang positif lah kita. Kalau boleh yang dia memang dekat dengan masyarakat. Punya persepsi lah macam tu. Ada tak menerima kecaman daripada masyarakat? Ada. Okey, ada jugalah. Memang ada, tapi kita ambil juga benda tu sebagai kita punya sempadan. Dan, untuk apa-apa yang kami buat lah. Jadi kan bagus. Kami suka meraih kepelbagaian. Okey. Kritikan itu ada. Memang ada daripada masyarakat. Cumanya macam mana kita respon perkara tersebut. Okey, itu paling penting. Dan setakat ini saya nampak punk rock sulap antara
gerakan seni untuk masyarakat yang saya nampak agak ke hadapan lah, saya nampak di sini. Dan bagaimana, ini soalan penting lah, soalan penting. Ada juga gerakan-gerakan di luar sana yang menggunakan seni untuk masyarakat. Adakah punk rock sulap, ini saya cakap ni ya, dalam rakaman ni ya, dalam ni, sanggup tak bantu kalau ada gerakan-gerakan yang ingin bergerak seperti punk rock sulap, iaitu menggunakan seni untuk masyarakat? Sudikah membantu? Sudi, sangat sudi. Oh, itu satu mesej yang jelas. Sebab untuk punk rock sulap sendiri Ya. kan kami selalu berfikir begini tau. Aha. Untuk punk rock sulap, kami masih percaya macam ni. Satu hari nanti akan ada lebih baik, akan ada kolektif yang lebih baik daripada punk rock sulap. Okey. Kami selalu fikir begini, sebab apa yang kami buat ni, kalau untuk saya sendiri, saya fikir apa yang kami buat ni sebenarnya bukan untuk kita. Apa yang kita buat semua ni hari ini bukan untuk kita, tapi untuk generasi akan datang, untuk dia memperbaiki apa yang mungkin tidak lemah dari kami, akan diperbaiki. Jadi kami selalu fikir begini, kita buat saja yang terbaik, tapi kita mesti percaya satu hari nanti pasti ada kolektif yang lebih baik. Ya. Jadi kalau begitu kami sendiri tidak rasa macam kami ni sudah terbaik, orang boleh contoh kami. Sebab sebenarnya dia kan sentiasa berkembang. Ya. Kolektif ni dia berkembang. Pemikiran, idea semua berkembang. So itu saya rasa mesej yang jelas daripada Reza berkenaan dengan kepentingan untuk membantu NGO yang lain dalam yang mempunyai falsafah dan juga objektif yang lebih kurang hampir sama. Dan ini satu platform mungkin dalam pameran, festival dan juga lain-lain boleh berkongsi pandangan. Mungkin Ray ada nak tambah apa-apa sikit tentang nak membantu NGO yang ada mungkin yang ada kolaborasi ke bagaimana? NGO. Macam mana? Setakat ni ada tak? Setakat ni Perlu ada. banyak Ya, berkolaborasi. ada kami kalau macam NGO lain kadang-kadang kami selalu pergi volunteer untuk dorang punya projek ya. begitu. Dan baru-baru ini sebelum ni kami selalu pergi volunteer untuk pasang mini hydropower di kawasan pedalaman, sebab di Sabah sangat banyak lagi kampung yang belum ada tenaga elektrik. So kami join NGO itu sudah banyak kali. Jadi dari sana datang idea, kami akan cuba fundraise untuk bina hydro untuk satu kampung lagi. Untuk satu kampung lagi yang lain lah. Saya rasa itu antara aktivisme yang perlu adalah bukan saja punk rock sulap, tapi NGO lah, untuk ada pakatan dengan NGO-NGO yang lain untuk bekerjasama. Kita senang je untuk bantu, saling menolong, saling menyayang antara masyarakat, dan kita penting mesej kita jelas untuk kesejahteraan, itu saja, well-being. So di sini soalan yang terakhir, ini yang terakhir soalan saya daripada saya. Seronok pula sembang, rasa macam masa tu berlalu dengan cepat, tapi seronok sembang. Soalan yang terakhirnya adalah, apakah hala tuju punk rock sulap selepas ni? Hala tuju punk rock sulap, sebenarnya kami pun kalau untuk kami sendiri, kami cuba buat saja apa yang sudah pernah kami buat selama inilah. Kan kita kalau boleh mau membangun community yang lebih besar. Kalau untuk saya sendiri, untuk membangun community yang lebih besar, yang boleh saling bekerja sama. Sebab kalau mau harap dari kerajaan pun susah juga. Susah juga. Jadi saya rasa kita perlu bergerak sendiri dalam kelompok dari yang kecil. Mungkin tengoklah sampai mana dia punya penerimaannya bagaimana, dan kemudian bolehlah kita untuk dalam soal kolaborasi dan pakatan lah. Okey, Ray, hala tuju punk rock sulap. Hala tuju, apa yang saya nampak setakat ni lah, punk rock sulap dia bukan macam fokus satu perkara saja. Macam sekarang buat woodcut saja. Tapi biasa kami akan buat apa yang macam kami nampak kosong, di sana kami akan, di mana yang macam perlukan pertolongan, di sana kami akan cuba usaha untuk
tolonglah. Tolonglah. Ya. Contohnya yang macam saya cakap tadi, kampung yang tiada karen, tiada kaitan pun dengan woodcut. Tapi itu dorang perlu. Iya, So iya. kami fikir itu kami mampu untuk bagi. Kami boleh buat artwork, jual, guna duit itu untuk beli material, pasang hydro bagi dorang. Bagi pada orang berkarir Ya. dan hasilnya dan akhirnya manfaat pada komuniti juga lah. Jadi buatlah buatlah setakat yang selagi mampu buat. Itulah hala So, tujunya. itu salah satu contoh Contohlah hala tuju. Mungkin masa depan tengok apa yang masyarakat yang betul-betul perlu, apa yang mampu kami buat, apa yang mampu Pangrok Sulap akan tolong, akan bantu turun padang bersama-sama dan juga membantu. Sebelum kita tamatkan rancangan tamu naratif bersama dengan Pangrok Sulap, saya tertarik dengan art di belakang sini ni. Mungkin besar, mungkin boleh Ray atau Rezo lah. Kita tengok boleh interpret apa ni tafsirannya, bagaimana boleh ni dan kenapa di sini ada tarikannya ke di mana dipamerkan, boleh ringkas. Kemarin tiada nih. Ini ukiran kayu yang kita buat di Hong Kong tahun 2019. Hong Kong 2019. Waktu PKP pandemik tu. Sebelum pandemik. Sebelum pandemik. Jadi opening pameran di CHET, apa nama CHET tu? Ya, Center of Heritage Art and Textile. Ya, di Hong Kong. Jadi karya ini kita buat di sana sama community di sana juga. Dia tentang dia punya culture lah. Culture. Okey. Dan itulah sebenarnya ini ukiran yang terbalik sebab dia untuk cetakan. Oh, untuk cetakan. Oh, okey. Alright. Ini yang dibuat di Hong Kong. Menarik dan ada nilai estetika di situ saya nampak. Dan estetika itu yang mahal yang dibawa, yang dimanifestasikan oleh Pangrok Sulap. So, sampai kita jumpa lagi dalam tamu naratif bersama dengan tetamu khas. Yang penting jangan lupa Ray, Rezo, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Sampai kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.